ولكل وجهه هو موليها فاستبقوا الخيرات اينما تكونوا يات بكم الله جميعا ان الله على كل شيء قدير Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Alhamdulillah, malam ini kita akan raikan kisah daripada pengirim yang berikutnya di dalam kisah seram malam jin. Bagi semua muslimin dan muslimah selamat berpuasa, selamat memperbanyakkan amalan-amalan ibadat sunat kita di bulan Ramadan yang penuh keberkatan ini. Sebelum kita ke agenda utama macam biasa yuk mari kita sama-sama berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya memberikan keselamatan kepada warga Palestin, saudara Islam kita di sana supaya mereka semua dapat mempertahankan perjuangan mereka hak Islam di tanah Islam tanah Palestin. Insya-Allah amin ya rabbal alamin. Malam ini kita ada satu kiriman. Ah ha, kisah yang pendek je bukan kisah yang panjang perkongsian pengalaman yang datangnya daripada saudara Bakri. Saudara Bakri, dia ni tinggal dekat Felda Bukit Sagu No. 1. yang mana lokasinya berada di daerah Kuantan, Negeri Pahang. Kalau korang perasanlah dalam minggu ni kita ada dua cerita daripada Pahang tau. Rabu lepas dekat estate daerah Pekan, hari ni pula dekat Felda daerah Kuantan. nampak gayanya Negeri Pahang ni bakal ditawan diserang dengan hantu lakut agak-agaknya gurau-gurau je janganlah marah bulan puasa ni <gurau> rumah bakri dekat Felda Bukit Sagu nombor 1 dekat Kuantan Negeri Pahang Bakri ada cakap sebelum ini dia ada melihat dia ada menonton konten saya yang bertajuk Pontianak Tiga Beranak ha, macam dalam gambar sebelah ni link dia saya ada sediakan dekat bawah korang boleh semak tekan link donati kalau korang tak dengar lagi tak tengok lagi cerita tu dalam cerita Pontianak Tiga Beranak tu latar belakang kejadiannya berlaku pada tahun 1990-an dah lama dah tapi masalahnya sekarang ni Bakri kata berkemungkinan besarlah kawasan yang dia duduk sekarang ni adalah kawasan yang sama seperti yang terdapat dalam cerita Potanak Tiga Beranak tu. ha, Ini apa yang Bakri cakap lah. Sebab apa dia kata macam tu? Sebabnya, penampakan makhluk yang sama dapat dilihat dekat kampung Felda Bakri. Tempat rakam pula tu, kalau korang nak tahu bagaimana benda tu berlaku, ha, macam ni. Begini situasinya. Dekat rumah Bakri, sekarang dia ada pasang CCTV. CCTV tu tujuannya sebab nak mencegah daripada berlakunya sebarang jenayah yang janganlah berlaku dekat rumah dia. Sebab rumah dia ni agak berjauhan daripada rumah-rumah jiran yang lain. Lagi-lagi ha, zaman sekarang, memang pecah rumah tu boleh berlaku, boleh terjadi dekat siapa-siapa je. Ha, itu sebab tujuan utamanya kenapa Bakri ni pasang CCTV dekat rumah dia di Felda ni. Rumah lain tak pasang. Jika lain tak pasang, tapi rumah dia? Yes, dia pasang CCTV. Setiap hari, setiap malam, andai kata layam, kalau kedengaran macam bunyi pelik-pelik dekat luar rumah, pasti bakri akan tengok paparan dekat CCTV. Bunyi apa tu? Mana datang bunyi tu? Ha, acap kalilah kalau ada bunyi pelik, nampak benda pelik-pelik dekat CCTV, Kadang-kadang adalah nampak pergerakan macam nampak kucing, nampak pergerakan macam anjing. Kadang-kadang tak nampak apa pun. Mungkin angin lah agak je kan. Cumanya, entah kenapa, ada satu malam, waktu tu ada bunyi lah. Bunyi dekat luar rumah dia ni macam bunyi lain macam tau. Nak kata bunyi tangisan pun bukan. Nak kata bunyi orang menangis pun bukan. Nak kata bunyi orang ketawa pun bukan. Apalah agak-agaknya bunyi yang Bakri dengar ni? Bila dia semak dalam monitor CCTV, pelan-pelan dia tengok dalam masa yang sama bunyi tu bunyi yang pelik tu yang bukan bunyi tangisan yang bukan macam bunyi ketawa tapi seolah-olah macam dua bunyi tu bunyi tu masih lagi ada dekat luar rumah dia masih lagi kedengaran apabila saudara Bakri ni Cuba perhatikan dekat monitor betul-betul. Eh eh, apa yang dia lihat ni? Dekat paparan CCTV dilihat macam ada pergerakan yang tidak jelas bentuknya. Sekejap-sekejap terbang ke kanan, kadang-kadang terbang ke atas. Keadaan benda putih yang dilihat sekarang ini seolah-olah seperti ada benda yang cuba berpusing-pusing keliling rumah kata Bakri. Idaklah Bakri nak keluar rumah Tak berani dia nak pergi cek Jadi apa yang Bakri boleh buat Dia tengokkan je lah benda putih ni Andai katalah kalau objek putih yang terbang tu adalah serangga Kalaulah benda tu serangga Masakah serangga boleh mengeluarkan bunyi yang kuat dan seram macam tu di luar rumah dia Dan kalaulah ianya bukan serangga tapi binatang liar yang besar Masakan binatang ni boleh terbang-terbang melayang macam tu sekali. Itu yang buatkan bakri ni cukup pelik. Korang cubalah tengok gambar yang bakri kirimkan ini. Apa pendapat korang tentang kejadian malam tu? Mungkin akan ada banyak pendapat dan juga persepsi individu yang berbeza-beza. Tapi tak apalah, masing-masing berhak bagi jawapan pendapat masing-masing. Mungkin benar ianya memang serangga dan juga tidak mustahil. Kalaulah ianya benar-benar benar, -benar, -benar penapakan pun sedang terbang. Itulah kiriman daripada saudara Bakri Menjadi misteri dan juga tanda tanya Okey, Alang-alang kita ni dah petik perkataan Ataupun topik Pontianak terbang Saya ada satu soalan Kepada korang semua ya Korang nak tengok tak Rakaman video Pontianak terbang Yang memang nampak sangat real Sangat jelas pendapatan Pontianak tu Korang nak tengok tak Ha, dia macam ni tau uh, Saya ada lagi satu Satu lagi kiriman daripada pengirim Yang menghantar berkongsikan kepada kita semua Rakaman video Yang memperlihatkan Pontianak yang sedang terbang Yang sedang fly Ini bukan bukan Abang Bakri uh, Ini kisah orang lain pula Kiriman daripada pengirim yang kedua Untuk malam ini Orang lain punya cerita Pengirim yang kedua malam ini Nama dia Saudara Fakti ha, Lebih kurang macam ni lah Ejaan dan tulisan dia Saya tak tahu nak sebut macam mana ha, Tapi Fakti lah dia punya nama Kata dia Video ini dia dapat diperolehi Daripada sebuah tempat Lokasinya terletak di sebuah tempat kuari Yang berada di Sipang Pulai Ipoh Negeri Perak dalam video ini, memang saya dah tengok dah, saya dah tengok video tu. Memang jelas, terang-terang, bukan haiwan, bukan manusia, tapi ...sesuatu kehidupan yang lain. Mungkin kita boleh panggil dia sebagai Pontianak kot agak-agaknya... ...sebab cara dia terbang tu lain macam. Apa yang saya sudah lihat daripada video yang dikirimkan oleh saudara Fatih ni... ...benda tu kan tengah terbang dekat atas pokok pisang. Lepas tu siap boleh bertinggi, rehat sekejap dekat daun-daun pisang tu. Itulah yang saya rasa... Uh, ...kalau lah ianya hanya rekaan daripada mainan-mainan gurauan manusia mana mungkin benda tu boleh hingga berehat dekat atas daun yang rapuh yang ringan yang macam tu ini hanya tanggapan khilaf saya sajalah ya saya tetap akan pertontonkan kepada korang semua cuma cumanya minta bagi perhatian dulu bahawa saya tak pastilah sama ada video tu sahih tulen ataupun video palsu itu saya tak tahulah nanti bila korang semua dah berpeluang tengok dah tengok sekejap lagi korang nilaikanlah sendiri Walau apa pun, apa sahaja yang dikirimkan oleh saudara Bakri sebentar tadi ataupun saudara Fati sekejap lagi, saya pesan dekat sini semua dekat korang ya. Yang baik kita jadikan pengajaran. Manakala yang kurang baik kita usaha kita hindarkan jauh-jauh. Insya-Allah wallahu a'lam bisawab. Mari kita lihatkan kiriman, kita tengok video yang dikirimkan oleh saudara Fati. Video penampakan. Oh. Diana. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Korang orang nilai kala sendiri video ni. Alhamdulillah, kebanyakan majoriti daripada kita semua sudah tersedia diberikan kesempurnaan jari jemari yang percuma untuk diguna pakai sebaik mungkin. Jadi apa salahnya? Kita gunakan juga jari jemari yang percuma itu, tekan button subscribe, tekan like on notification dan sharekan kisah pengirim ini kepada para penonton yang lain. Kerana apa? Kerana butang subscribe itu juga adalah percuma untuk ditekan pada bila-bila masa yang korang suka. Jangan lupa ya, tekan button subscribe. InsyaAllah sekiranya ada umur yang panjang, ada kesihatan yang baik dan juga moga-moga kita semua dipermudahkan urusan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, kita akan membongkarkan lagi. Kita akan dedahkan, kita akan siarkan kiriman-kiriman daripada pengirim-pengirim yang berikutnya di dalam kisah seram malam jin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih banyak-banyak kepada anda semua yang sudi hadir malam ini bersama-sama dengan kami semua sahabat-sahabat seram. Terima kasih banyak-banyak. Selamat berpuasa, selamat beramal, selamat melawan nafsu dan juga selamat bersedekah di bulan Ramadan yang penuh keberkatan ini. InsyaAllah. Amin ya rabbal Alamin. Alhamdulillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا